Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Afiq Muhammad. Salam Alikas Gadget Kanada. Apa itu Alikas Gadget? Alikas Gadget merupakan sebuah syarikat perucutan besar yang menjual aksesori telefon bimbit dan juga gadget mengikut teknologi terkini dan juga buat masa kini kita ada 8 cawangan yang terletak di Johor Bahru dan juga Melaka dan akan datang kita akan melebarkan sayap kita di bahagian Petaling Jaya insyaAllah pada tahun 2022. Alikas Gadget berpegang pada satu misi di mana kita merupakan sebuah perucutan gadget yang memiliki pelbagai dan juga kita menyatukan semua teknologi yang ada di dalam sebuah kedai. Sebab itulah saya mengatakan bahawa di sini kita punya slogan adalah Salam Alikas Gadget Kanada. Alikas Gadget bermula pada tahun 2013. Kami bermula dengan kecil-kecilan sahaja di Bazar Karat. Sedia maklum rasanya penduduk Kota Tinggi Johor Bahru di mana tempat kami bermula daripada Bazar Karat ke Pasar Malam sangat mengenali kita. Alikas Gadget alhamdulillah hasil daripada sokongan semua penduduk-penduduk Kota Tinggi dan juga penduduk-penduduk Johor Bahru sangat menyokong Alikas Gadget sehingga setiap tahun kita menambah cawangan kita di setiap daerah Johor Bahru. Dan sehingga kini kita ada 8 cawangan dan satu cawang kita berada di Melaka. Seperti sedia maklum, kami Alikas Gadget melihat era dan juga pergerakan e-sport ini makin lama makin maju. Jadi Alikas Gadget tidak melepas peluang untuk menyokong dan juga memberi sokongan penuh untuk pergerakan e-sport. Dan juga dengan rasminya pada tahun lepas, Alikas Gadget telah menubuhkan Alikas e-sport di mana untuk menyokong pergerakan dan juga perkembangan e-sport di dunia Malaysia. Alikas e-sport telah disokong penuh oleh kami punya duta seperti dia maklum nama-nama besar yang dicipta di Malaysia iaitu seperti Solos, Penjahat, Daddy Hood dan juga rakan-rakan e-sport yang lain. Alikas e-sport juga menyediakan barangan premium dan juga eksklusif. Kita memenuhi dan juga melengkapi barangan-barangan untuk mereka menerajui dalam dunia e-sport seperti gaming chair, aksesori-aksesori untuk streaming. Kita juga bawa masuk jenama-jenama yang sangat terkenal premium dan juga eksklusif seperti Toda, TT Racing, Alikas e-sport sendiri juga dan juga merchandise-merchandise daripada duta-duta rasmi dan juga streamer-streamer yang lain. Antara event-event e-sport daripada Alikas e-sport seperti Dominated Southern, kita telah buat setiap tahun 1.0, 2.0 Dominated Southern dan juga banyak lagi event-event yang kita dah buat meet and greet bersama-sama dengan kita punya duta rasmi dan juga segala aktiviti e-sport daripada duta rasmi kita. Tidak kisah apa sahaja aktiviti mereka, kami Alikas Gadget menyokong penuh untuk mereka. Impian kami Alikas e-sport sangat besar di mana kami hendak memenuhi segala keperluan dan juga kelengkapan dalam dunia e-sport. Kami menjual setiap barangan yang diperlukan dalam dunia e-sport. InsyaAllah kami berpegang kepada slogan Alikas Gadget Kanada. Saya percaya dunia e-sport makin lama kian berkembang dengan cemerlang dan juga jayanya. InsyaAllah Alikas Gadget akan terus berpegang pada visi dan misi untuk menaliki seluruh daerah Malaysia dan juga berpegang kepada kita punya slogan Alikas Gadget Kanada. Saya Afif Muhammad sebagai pengarah urusan pemasaran dan jualan mengucapkan selamat maju jaya kepada semua warga e-sport dan juga peminat-peminat e-sport dan Alikas Gadget Kanada.